Jika dilihat fenomena hari ini, masih terdapat segelintir ibu bapa, ahli keluarga dan masyarakat yang mengabaikan serta membedakan anak-anak mereka yang orang berupaya. Anak-anak mereka yang berupaya tanpa perlindungan dan penjagaan yang sewajarnya. Hal ini boleh dilihat apabila ada di antara ibu bapa yang melepaskan tanggungjawab anak-anak berupaya kepada pihak kerajaan semata-mata. Sebaliknya, untuk anak-anak yang sempurna sifatnya, mereka sanggup berhabisan wang ringgit dan tenaga bagi keperluan mereka. Sedangkan tanggungjawab menjaga dan mendidik anak-anak adalah tugas utama ibu bapa. Dan seharusnya ibu bapa sedar bahawa anak-anak adalah amanah dan anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Tapi pada hari ini beliau ibu bapa yang mempunyai anak-anak OKU, iaitu anak-anak orang berupaya, supaya sedar akan peranan dalam melaksanakan tanggungjawab tersebut. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda yang bermaksud, demi sekiranya seseorang mendidik anaknya itu lebih baik baginya daripada seletas satu kentang. Sidang jemaah rahmati Allah sekalian, dalam pembangunan OKU orang berupaya, masyarakat perlu memainkan peranan yang sewajarnya semata dalam aspek sokongan moral serta material. Mereka juga perlu diberi hak untuk membangunkan keupayaan diri dengan memberikan kesaksamaan kepada mereka dari segi pendidikan, peluang-peluang pekerjaan dan kemahiran supaya mereka juga dapat menyumbang kepada pembangunan negara. Sejarah telah membuktikan bahawa orang kurang upaya juga telah berjaya dalam pelbagai bidang seperti menjadi tokoh akademik, ahli profesional, ahli korporat dan ahli dewan negara. Ini membuktikan bahawa orang kurang upaya juga mampu membangunkan negara jika diberikan peluang dan ruang yang sewajarnya. Tapi pada hari ini juga menyerupai pertumbuhan perbankan kerajaan, NGO-NGO agar sama-sama prihatin dan bekerjasama untuk meningkatkan keupayaan orang berupaya supaya mereka boleh berdiri sama tinggi dan duduk sama rendah dengan masyarakat yang lain. Selamat jemaah yang berbahagia sekalian, mengakhiri khutbah pada hari ini adalah kita sama-sama mengubah persepsi kita dengan tanggapan yang positif terhadap OKU. Seperti yang